Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini di HQ BioReach. Jadi pihak BioReach mengucapkan ribuan terima kasih. Dan saya mewakili CEO BioReach, okey, Haji Isa, mengucapkan jutaan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaanlah kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini. Biasanya kalau ada tim kumpulan yang datang macam ni nak minta penjelasan, ya, coach kita, bila saya sebut coach ni, dia ialah CEO kita di BioReach. Coach utama kita, mentor utama kita ialah Haji Syarif Sinan. Okay. Dia bagi tahu kita, kalau kita dalam hidup ni nak sukses, ya, perkara yang pertama kita kena ada ialah 5 kunci kejayaan. Dan dia akan tanya, coach ini akan tanya biasanya, nombor 1, apa kita punya peta minda impian? Jadi saya mewakili dia nak tanyalah, okay, tuan, apa tuan punya peta minda impian? Yang pertama apa? Yang kedua apa? Pergilah next. Okay. Puan pula apa dia? Peta minda impian. Ya, sebab kalau kita nak gaya ni, kita kena ada peta minda impian. Jadi secara ringkasnya, biasanya coach kita ni bagi tahu paling kurang kita mesti ada 5 peta minda impian. Okay, yang pertama pendapatan bulanan, kalau boleh 100,000. Okay, yang kedua, kalau boleh kita ada simpanan. Simpanan ni sama ada di tabung haji ataupun di bank, 100 minimum, ya, minimum kalau boleh 1 juta lah. Baru dah jadi jutawan. Dan yang ketiga ada rumah impian, yang keempat ada kereta impian, dan yang kelima ada mampu untuk fly for freedom around the world. Kita nak bercuti satu dunia. Ini basic peta minda impian dan boleh ditambahlah. Jadi kalau kita tengok, ya, kata coach tu tadi, bapa kepada impian tadi sebenarnya adalah pendapatan bulanan tadi yang 100,000. Bila kita dapat 100,000 ni, jadi benda-benda lain akan mudah dicapai. Okey. Itu tentang peta minda impian. Okey, kunci kejayaan yang kedua untuk kita berjaya, coach kita bagi tahu kita mesti memilih platform bisnes yang betul. Sebab platform bisnes ni, kalau kita tersalah pilih, dia tidak membolehkan kita boleh dapat duit banyak, masa banyak, barakah dia banyak, sehat dia banyak, cuti banyak-banyak. Jadi jenis dia kena betul. Dia selalu bagi contoh, kalau kita nak berjaya menjadi jutawan dalam bidang sukan, jadi selalu bagi contoh, kita ada 2 pilihan. Sama ada kita nak jadi pemain hoki atau pemain golf. So, dah tentulah kita nak jadi pemain golf. Sebab pemain golf ni tak payah berebut-rebut. Main dekat environment yang natural. Kan? Kalau main hoki, setiap orang pegang kayu tau. Ada 22 orang pegang kayu ni. Kayu hoki. Okay, nak rebut satu bola, kena kaki patah, kena mata pecah, ending dia. Kalau di Malaysia, tak ada rasanya pemain hoki Malaysia yang boleh sampai tahap sampai jutawan daripada karier itu. Tapi kalau kita main golf, ya, insyaAllah boleh. Sebab terbukti ramai pemain golf seluruh dunia, mereka ni bukan setakat jutawan, billionaire pun. Jadi dia kata kena memilih jenis yang betul. Jadi kalau dalam bisnes ni pun sama, kalau kita nak berniaga, platform dia kena betul. Jadi BioReach ni, ya, kita, saya nak bagi tahu tuan-tuan, sebagaimana yang coach kita bagi tahu, ia adalah satu platform bisnes yang betul, yang tepat, yang membolehkan kita boleh dapat duit banyak, masa banyak, sehat banyak, barakah dia banyak, sebab kita boleh share dan boleh cuti banyak-banyak.
Okay, platformnya kena betul dan korang sekarang ni yang dah datang ni dah berada di platform betul itu. Dan lagi coach kita bagi tahu, kalau kita nak berjaya ni kunci yang ketiga ialah kita mesti tahu dan ada formula bagaimana nak bina bisnes ni. Kalau kita nak bina rumah pun kena ada formula dia. Nak masak nasi contoh, ya, masak nasi tu beras tu, beras dia berapa, air dia berapa, kena panaskan suhu berapa, barulah nasi tu boleh jadi. Jadi begitu juga bila kita nak buat bisnes, nak bina bisnes daripada kosong hinggalah boleh jana pendapatan ratus ribu sebulan tu tadi, kita mesti ada formula bagaimana nak membina bisnes. Okey. Kunci yang keempat, sebagaimana yang diajarkan oleh coach kita, kita juga mesti tukar diri kita. Bukan maksud tukar tu tangan ada lebih, kaki ada lebih. Yang kena tukar tu ialah minda, hati, ya, conscious, subconscious mind dan unconscious mind. Seluruh tubuh ni kita kena tukar daripada minda, hati orang biasa kepada minda, hati usahawan, duplikasi, gula bo dalam English ni. Okay. Dan kunci yang kelima, ini sangat penting. Kalau kita nak sukses, coach kita bagi tahu, kita mesti ada mentor, jurulatih ataupun coach. Jadi kalau di bio di sini, coach kita ialah CEO kita sendiri, iaitu